Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi ataupun selamat tengah hari lah kepada semua yang menonton live saya ni. Saya tak boleh lah saya jenis. Saya tak boleh tahu kalau jenis orang yang duk hina-hina ustaz apa semua kan. Saya anti saya sebenarnya begitu anti tahu. Saya anti Bukan kata anti waxing bukan anti waxing. Saya anti orang duk hina-hina ulama, duk hina-hina ustaz lepas satu-satu. Hari tu Ustaz Azhar, lepas tu Ustaz Ebik, sekarang pula Ustaz Muhaizak pula dah. Macam-macam Saya tak boleh. Saya tengok dalam TikTok semalam Ustaz Muhaizak pula dah pasal Al-Fatihah tu. Dia tak dengar habis ceramah. Ustaz Muhaizak. Lepas tu dia nak komplain lah. Dianya ustaz tak berapa nak famous. Bila ustaz tak berapa nak famous dengan ustaz famous ni, dia cemburu guys. Wajib ada sifat cemburu. Manusia ni tak sempurna guys. Semua ada sifat cemburu. Saya pun ada sifat cemburu juga dengan Datuk Yusuf Haslan tahu, sebab tak ambil saya belakang, semua ada cemburu guys. Saya tak boleh tahu. Saya tak boleh. Kenapa zaman sekarang ni semua pakai nak hina-hina ulama, agama berpecah belah apa semua ni? Apa benda semua ni sekarang ni? Asyik-asyik nak tengok Pian marah aja. Pian tak boleh tahu. Kita dah lah di hujung akhir zaman dah kita ni sekarang ni. Kita ni akhir zaman guys. Bukan tak akhir zaman. Akhir zaman sekarang ni. Kan Pian tak boleh tahu. Duk hina-hina ulama apa semua. Duk kias-kias dekat ulama. Macam Kek Pris duduk dekat TikTok apa, dekat Instagram lah. Lepas tu duk mengata, tak boleh macam ni. Aku tak boleh stres macam ni. Aku tak boleh macam ni. Duk hina-hina. Kau tahu tak ulama ataupun ustaz-ustaz ni siapa sebenarnya? Pewaris Nabi tau. Korang semua duk hina, duk maki hamu semua kat sana, kat situ, kat sini. Apa hal tu abang polis tu? Pakat tali pingan keledar saya abang polis. Aduh, macam-macam ragas sekarang ni. Kenapa sampai nak hina-hina ustaz, sampai ke nak bagi ancaman pada ustaz macam-macam Kenapa ni semua ni? Kenapa ni? Kenapa jadi gila babi macam ni? Kenapa jadi gila babi semua jadi macam ni? Nak pakar-pakar ustaz apa semua zaman sekarang kita ni, zaman ni ilmu tak ada tau. Zaman kita sekarang ni zaman jahiliah. Maksiat berleluasa. Bunuh anak, sumbat nestum dalam mulut anaknya kecil baru 4 bulan, merah-merah pun dah sumbat nestum. Ni bodoh semua perkara, semua manusia ni sekarang ni. Semua ajaran sesat. Kalau ustaz tak ada, kalau ulama tak ada, jadi bangang agaknya. Aku minta lah mati sebelum jahiliah yang berleluasa nanti. Minta anak cucu aku semua selamat lah daripada masyarakat jahiliah nanti akan datang. Kau Nabi Lu. Sekarang ada tak sekarang zaman Nabi Muhammad? Ada. Umat Nabi Muhammad pun ada. Jenis bahan jubu. Lepas tu fitnah. Kau tahu tak fitnah ni lebih berat pada membunuh Kepri. Kepri dia buat macam ni. Menganjing tu guys. Tengok buka IG dia, buka. Aku lepas tu kan. Aku tak boleh tau. Aku kalau bak agama aku marah. Kalau bak aku okey, tak ada noha. Aku bak agama aku kena pertahankan lah. Kalau bak agama tambah polis trafik ni, kenapa nak sama Pian Kepok ke? Takkan tak kenal bang Pian Kepok ni pada bang polis. Kita bagi tu hormat lah. Kita kena respect one by one, sembang macam bagus, butuhlah kau. Sempur Pian. Bukan apa. Kita sekarang zaman neolitik, tahu tak? Zaman neolitik. Lebih baik zaman neolitik daripada zaman sekarang ni, Guana bibi kena kekeh tau. Saya tak tahulah kenapa wife saya semalam kacau saya tengah tidur. Tak payah cakap pasal bibi saya lah. Zaman kita sekarang zaman memfitnah. Tolong share lah dulu bagi biar Kepri masuklah aku ni. Aku nak video call dengan dia. Apa masalah dia sebenarnya? Tak perlulah kita nak menganjing-anjingkan orang. Tak perlu kot. Dah tahu benda tu fitnah kan? Semua barang boleh buat fitnah sekarang ni guys. Tak perlu nak menganjing. Kita ni tak tahu, belum tentu kita masuk surga ke masuk neraka. Memang kita semua umat Islam akan masuk surga. Tetapi sebelum masuk surga tu akan dipanggang dulu dalam api neraka.
Kita pernah kan baca kan dalam surah Al-Fatihah ke? Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, yang bermaksud wahai Tuhan, tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Macam mana kita nak jalan yang lurus sedangkan diri kita sendiri pun macam ni? Kita duk memfitnah orang. Dekat depan ni, rumah hati kasih. Kita duk minta dengan Allah nak jalannya lurus kan. Sembahyang tak tinggal, suku sembah. Tapi kita memfitnah orang. Kita zaman akhir zaman guys. Akhir zaman betul lah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, di akhir zaman nanti umat aku akan meminum minuman yang memabukkan tetapi tidak dinamakan sebagai khamar. Betul. Betul juga tu lari pula pada topik ni. Macam ni. Sabda Rasulullah yang mengatakan di akhir zaman nanti akan timbul fitnah di mana orang yang bercakap benar dikatakan salah, orang yang berkata dusta akan dikatakan sebagai yang benar. Di akhir zaman kita sekarang ni lah. Zaman kita sekarang ni saya tak boleh tahu orang hina ulama, orang hina ustaz, saya tak boleh tahu. Sebab kita nak bergantung kat siapa? Kita esok kalau kita mati, kita masuk neraka, syafaat tahu bila kita berkawan dengan orang yang beriman, dengan orang yang soleh, syafaat nanti kita tahu. Lelah sekali bila kita duduk dalam neraka, Allah akan tanya kita, masa kau hidup atas di dunia dulu, ada tak kau berkawan dengan orang-orang alim? Ada. Syafaat dia tu boleh buat kita keluar daripada neraka tau. Ni kita nak hina, nak percaya semua fitnah itu ni. Bodoh lah tu. Kau jangan buat piang getar tau. Kau piang tak boleh ni piang. Aku fikku tak mau kau ke. Jangan tahu kita akhir zaman, kita ni akhir zaman guys. Tak payah nak percaya dengan berita fitnah ke apa. Hari tu Ustaz Azhar Idrus kena. Saya menangis tau. Sumpah saya cakap saya menangis tau. Orang duk caci maki. Saya memang sayang gila dekat Ustaz Azhar itu. Bukan kata taksub, tapi saya sayang ulama. Okey, saya sayang ustaz-ustaz duk hina Ustaz Azhar itu. Saya memang fedak sangat, nak marah sangat gitu. Tapi saya je. Tapi sekarang ni orang duk hina Ustaz Abid dia dengan kebaikan dia tu, orang duk fitnah macam-macam tau. Korang tahu tak dia guna aplikasi ni semua boleh buat Kau tengok cerita The Fast and Furious yang mana yang mati tu. The Fast and the Furious. Ada yang pelakunya mati tu kan. Boleh buat hidup semula dalam filem. Dia pakai apa tu? CGI tu. Green screen. Dia pakainya tak ada punak-punak atas muka tu. Badan semua tu. Ni, pakai ni. Zaman semakin canggih sesuatu zaman tu semakin banyak fitnah. Semakin banyak fitnah, semakin banyak orang lara. Semakin banyak orang lara, semakin banyak orang sesat. Semakin banyak orang sesat, semakin tak ada apa satu. Out of service. Okey? Jadi saya berharap kepada semua, tolong hormat, kita kena hormat ulama-ulama, kena hormat ustaz, jangan nak main macam ni tau. Jadi saya berharap kepada semua, kita kena sabar ke. Kita kena fikir betul ke tak betul ni benda viral tu kan. Abang boleh kat depan satu pasal yang live dulu. Sekejap lagi saya sambung balik Lama-lama makan diri mupian. Biar dia makan diri aku lah. Aku nak pertahankan ulama, aku nak pertahankan ustaz, aku nak pertahankan agama sahabat. Kalau ada fitnah ustaz macam ni, jatuhlah imej agama kita. Lebih baik memfitnah benda lain. Eloklah fitnah bab agama. Sungguh saya royak. Cari benda lain, banyak lagi isu. Isu banyak lagi nak fitnah. Tak perlu nak fitnah bab agama guys. Ni enggak apa yang pendakwah bebas, pendakwah bebas. Viral video lucah. Tidak, pendakwah bebas. Awak nak apa buh depan tu? Wartawan ni. Ngong juga wartawan. Tak boleh aku nak marah juga wartawan ni. Tak payah letak pendakwah bebas kau gapo. Ustaz tak payah. Wah elak-elak ni gong juga bawa kereta aku ni. Aku sang gaya ni panas. Tak payah nak letak pendakwah bebas depan tu. Allah, kalau bab agama kat nak suruh apa berita sok kau batu laku viral ketam molek buat pendakwah bebas lah gapo lah. Pasal letak benda-benda gitu. Saya demo tidur kan. Boleh tidur kau? Ada. Abang ingat adik tidur. Adik beli ke apa? Beli bela? Weh, adik beli bela.
Itulah saya nak marah sungguh lah dekat Kepri ni kan. Dia duk menganjing kat itulah. Kalau tengoklah dalam TikTok dia tu duk main video rakam video. Mana tahu kau tengok. Ada saya ada bukti kan. Dia duk menganjing kat ustaz. Menganjing buat apa kak? Dah tahu dah benda ni viral. Saya senyap macam tu dah lah. Tak perlu nak menganjing ke, nak besarkan lagi kes ke. Dah tahu barang ni barang fitnah guys. Kan? Tak payah nak menganjing lah. Okey. Lakon nak marah Datuk ni. Ni. Apa benda ni macam ni guys. Duk buat macam ni. Apa ni? Ni sama sampah tahu tak? Sampah. Aku dah boleh dah. Pecah lah. Nanti apa beli baru esok. Saya pun pecah skrin ni. Boleh beli esok. Kau nak lalu? Boleh guna tak skrin? Boleh? Dah rosak lah satu telefon. Saya tak boleh. Saya pongah tau. Saya ni jenis pongah sikit saya. Saya tak tahu kenapa pongah macam ni. Jadi saya berharap kepada semua sabar, semakin selagi kita masih ada sabar. Okey. Lupa nak isi minyak pula. Saya nak pergi stesen minyak dulu. Saya terpaksa airline, okey. Saya terpaksa airline. Okey, jadi saya berharap kepada semua masyarakat jangan kita nak menghina ustaz-ustaz, ahli ulama apa semua tak payah. Okey, bab agama Kita bab agama kita kena tegah. Bab agama ni ustaz saya ajar Orang hina agama kita kena tegah. Orang hina benda lain kita senyap. Ni ustaz ambo ajar. Kalau bab agama kita kena lawan. Saya mau kena buat perkara jugalah. Kalau bab agama kita kena semangat. Kalau bab lain tak apa. Beres noha. Tu yang mau nak royak dah. Bab agama tak boleh go. Maruah kita. Okey dah, terima kasih dah. Ambo nak isi minyak dulu. Minta maaf. Assalamualaikum.